Okay, hello everyone. Welcome to Ask Me Anything with me, Cheryl. Dengan pemimpin GSL Malaysia, saya merupakan pengarah program ini. Apa yang kami lakukan adalah kami menyediakan latihan dalam perkhidmatan untuk pentadbir sekolah. Sekarang ini untuk kohort kedua kami bekerja dengan 45 sekolah dari Sentul, PJ dan Ombak. Seorang yang sangat optimistik, seorang yang sangat gembira selalu dan sangat mudah didekati. Schools, saya sangat suka terutamanya sekolah di Malaysia. Saya rasa mempunyai banyak potensi. So whenever I think of schools, I think of the potential yang kita ada, terutamanya di Malaysia. Adik aku. Satu movie yang saya sangat berbangga tetapi saya takkan tengok lagi sebab saya dah tengok 25 kali. Favorite. My favorite food is Japanese food. Children, I love them, especially my own. Tapi sometimes they can be a bit too much. You have to have them in small doses sahaja. Leaders. The work we do dengan pemimpin sekolah, dengan ketua-ketua sekolah, saya rasa sangat penting kerana mereka mampu untuk mengubah sekolah. Jadi leaders are super important. Sleep is for the weak. Hanya orang lemah saja akan tidur sebab saya tak tidur. Yeah, I can see. Smells nice. Saya tidak takut. Okay, let's try this black one. Okay, are you ready? Apakah reaksi anda semasa Perdana Menteri mengumumkan Perintah Kawalan Pergerakan? Saya ingat lagi semasa PM mengumumkan PKP ini, saya pada masa tu hendak pergi bersalin. Jadi saya rasa sangat takut sebab saya tak tahu kalau suami saya boleh teman saya di hospital dan sebagainya. Sangat mixed feelings. Kedua, saya ingin potong rambut saya. Nasib baik saya sempat potong sebelum PKP diumumkan. Jadi sangat mixed feelings, sangat takut, tak tahu apa nak expect. Gunakan 3 perkataan untuk menerangkan pengalaman duduk rumah anda. Firstly, tak cukup tidur. Oh, that's already 3 perkataan. Tak cukup tidur. Nyatakan saat-saat yang tidak dapat dilupakan dalam menyaksikan sekolah melangsungkan pembelajaran jarak jauh. Saya amat kagum dengan pentadbir sekolah. Ada seorang pentadbir sekolah ini, apa yang dia lakukan, dia mengadakan majlis persaraan atas talian. Dia mengadakan sambutan Hari Guru atas talian. Ada sebuah sekolah lain, SMK Padang Rumput, I think. Apa yang mereka lakukan adalah they set up a Telegram group untuk bercakap dengan pelajar-pelajar, terutamanya pelajar yang berasa bosan atau tertekan di rumah. Jadi saya rasa banyak idea yang inovatif yang keluar daripada PKP ini. With this. Oh, I'm really lucky. Adakah sekolah akan mula menjalankan 3 hari belajar di sekolah dan 2 hari belajar di rumah? Secara jujurnya saya rasa ini satu idea yang bagus, tetapi saya tidak tahu. Saya tidak tahu kalau sekolah akan membuat ini atau tidak, tapi saya rasa ini satu cadangan yang sangat bagus. Saya harap sekolah akan lakukan. Apakah yang dimaksudkan dengan norma baru pendidikan?
Norma baru pendidikan bermaksud kita bukan lagi mengajar dengan cara tradisional atau cara konvensional. Kita mengamalkan praktis yang baru untuk belajar, terutamanya menggunakan digital tools, menggunakan apa saja bahan yang ada secara online untuk mengajar. Itu yang dimaksudkan norma baru pendidikan. Bagaimana PPM rancang untuk mengatasi kekurangan aset untuk melaksanakan norma baru pendidikan ini? Saya tak tahu, saya pas. Nasib baik saya tak tahu. Buttery popcorn, wow. Oh, tapi warna apa buttery popcorn saya tak tahu. Ini bukan buttery popcorn. Saya tak tahu ni apa. Bagaimanakah semua pihak JPN, PPD dan sekolah akan bekerjasama dalam melaksanakan norma baru pendidikan? Saya rasa semua pihak perlu memainkan peranan mereka and perlu align apa yang mereka rasa adalah norma baru pendidikan. Sebagai contoh, PPD dan JPN, mereka perlu memberi banyak sokongan kepada sekolah untuk melaksanakan PDP secara atas talian. Kementerian juga boleh mengeluarkan seperti yang mereka telah mengeluarkan SOP dan sebagainya. Jadi kementerian juga memainkan peranan yang sangat penting. Jadi mereka keluarkan SOP, amalan, PPD dan JPN membantu sekolah dan semua saling membantu untuk kebaikan anak murid kita. Bagaimanakah jarak sosial boleh dilakukan apabila setiap kelas dipenuhi dengan 35 hingga 45 pelajar? Saya pun tak tahu. Saya rasa ini memang satu cabaran yang besar untuk sekolah. Mungkin apa yang mereka boleh lakukan adalah different jadual anjal macam tu. So setiap kelas mengambil different turns untuk masuk ke sekolah. Mungkin pada hari Isnin kita ada kelas form 1, form 3, lepas tu hari Selasa. So mungkin ini adalah sesuatu yang kita boleh lakukan. Tetapi untuk mengamalkan jarak sosial dengan 35 pelajar memang mustahil. Oh, saya dapat chocolate pudding. Okay, here goes. Saya rasa ini coklat. Apakah peranan bagi seorang pemimpin sekolah dalam melaksanakan norma baru pendidikan dan nyatakan cabaran yang mungkin dihadapi? Seorang pemimpin sekolah perlu menerajui norma baru pendidikan ini. Jadi pemimpin ini perlu memastikan kita tidak balik kepada pendidikan secara tradisional, tetapi kita terus menggunakan teknologi dalam PDP, dalam PDPC harian kita. Cabarannya adalah mungkin kita semua terlalu comfortable dengan idea pendidikan secara tradisional. Kita terlalu comfortable dengan cara ini. Jadi mungkin dia akan mengambil masa yang sedikit lama untuk kita menyesuaikan diri dengan norma baru ini. Bagaimana peranan guru, pelajar dan ibu bapa akan berubah dalam melaksanakan norma baru pendidikan? Pertama sekali, saya akan pergi kepada ibu bapa. Saya rasa ibu bapa akan memainkan peranan yang lebih penting dalam pembelajaran anak mereka. Sebelum ini, apabila anak kita pergi ke sekolah, kadang-kadang diorang balik, kita tak tahu pun apa yang mereka lakukan. Tetapi sekarang sebab mereka berada di rumah, jadi kita akan tahu apa yang mereka lakukan, tahu tahap pencapaian mereka. Untuk guru juga, saya rasa peranan guru akan lebih beralih kepada facilitator. Bukan saja untuk mengajar, tetapi sebagai seorang yang akan just facilitate the learning process untuk anak-anak kita. Dan untuk pelajar, saya rasa untuk mereka perlu biasakan diri untuk mencari ilmu itu sendiri, to be more of seeking the knowledge themselves, to reach out, to read more material and just learn as much as they can by themselves. So to be independent learners. So that's the 3 important roles here. UPSR telah dibatalkan. Bagaimana saya hendak memastikan anak saya dapat terpilih ke asrama penuh pada tahun hadapan? Saya pas. Saya tak tahu jawapannya.
strawberry banana smoothie, date fish. Date fish. Okay, are you ready? Syafina, selepas ni you kena belikan untuk saya makanan. Actually okay. Ini betul-betul strawberry smoothie. Bagaimanakah untuk mendapatkan kerjasama sepenuhnya daripada pihak ibu bapa sekiranya home-based learning berterusan? Firstly, kita kena faham bahawa it's not easy untuk bekerja dari rumah dan juga menolong anak-anak kita. Untuk saya juga, saya mengalami banyak kesukaran untuk membuat perkara ini. Tetapi salah satu perkara yang sekolah boleh buat adalah menyediakan jadual. Dengan jadual yang diedarkan kepada ibu bapa tahu bahawa okey, pada masa ini saya perlu membantu anak saya. Ataupun kalau mereka ada ramai anak, kalau ada jadual waktu yang tetap untuk semua anak, jadi mereka tahu pukul berapa mereka kena bantu anak mereka ada subjek apa. So jadual dengan struktur yang set ini akan membantu kita. Apakah sokongan yang dapat membantu pihak sekolah, guru, pelajar, ibu bapa untuk melaksanakan norma baru pendidikan? Jadi kita lihat the phrase it takes a village to raise a child ini betul-betul direalisasikan pada masa ini. Semua pihak membantu sekolah demi anak-anak kita. Kalau kita lihat firstly dari segi non-profit seperti apa yang kami lakukan di Pemimpin JSL, kami banyak membantu pentadbir sekolah dari segi memberi coaching kepada mereka, bercakap dengan mereka, memberikan sebanyak boleh sokongan. Kami juga mengadakan webinar untuk mereka faham dan untuk mereka cuba membuat sesuatu. Badan korporat juga banyak boleh membantu. Kalau kita tahu pihak YTL Foundation menyediakan telefon percuma dan juga data percuma untuk pelajar, saya rasa ini satu bantuan yang sangat bagus. Dan kalau kita lihat pihak KPM dengan mengeluarkan SOP, itu juga bantuan untuk semua. Ada setengah pihak yang menghulurkan bantuan dari segi kewangan. Adakah norma baru pendidikan akan menambahkan beban kepada guru? Saya tak nak jawab. Saya bukan lagi seorang guru. Saya makan jelly bean. Saya akur dengan makan jelly bean. Licorice or which one? It's like okay, peach. Let's see. Oh, barf. Okay. Saya bernasib baik hari ini. Adakah norma baru pendidikan ini wujud untuk sementara waktu atau ianya akan memberi impak jangka panjang kepada pendidikan? Saya rasa dan saya harap ini bukan hanya untuk sementara waktu, tetapi kita menggunakan peluang yang diberikan ini walaupun sangat unconventional, right? Peluang melalui sebuah pandemik ini untuk betul-betul reimagine education. Jadi kita jangan rugikan pandemik ini, tetapi kita telah membuat banyak perubahan dari segi PDPC dan menggunakan banyak teknologi tools. Jadi saya harap kita akan teruskan usaha ini dan kita tidak balik kepada yang asal, selepas pandemik ini telah habis. Dan I think really this akan set the tone for a very robust education system. So I hope this is not temporary. I hope the pandemic ends, tapi pendidikan kita kena betul-betul take in all these things, all these great things that is happening. Untuk para guru, saya tahu ini masa yang sangat mencabar sebab ada sangat banyak pressure untuk melaksanakan PDPC atas talian. Tetapi pesanan saya adalah kita harus also remember to be gentle with ourselves. Pandemik ini adalah sesuatu yang tak ada siapa pernah lalui. Jadi cikgu janganlah rasa sangat stres, sangat tertekan. Cikgu kena tahu what is your locus of control, apa yang cikgu boleh lakukan, dan yang pasti cikgu lakukan yang cikgu fikir terbaik untuk anak murid cikgu. Jadi no pressure, no stress. Incorporate lots of fun activities untuk pelajar kita. For a while kita jangan fokus sangat kepada academic achievement, A's and all that.
forget all of that, and we really help our children to enjoy and to love learning.